Okey, salam ketemu kembali kepada rakan-rakan DJ Utara sekalian ya. Sekarang ini kita berada di Batu 5.5 ya, Jalan UUM Sintok di Warung An ya. Ya, pakar membuat roti boom ya. Ya, kita saksikan bagaimana saudara An kita membuat roti boom. Ya, inilah roti boom yang telah disediakan lebih kurang 12 kilo ya satu malam. Untuk dijual pada waktu pagi seawal pukul 4 pagi ya. Ya, inilah sediaan kita yang pakar lebih kurang 35 tahun ya pengalaman membuat roti boom. Dan rasa roti boom amat menyedapkan lah ya, di kawasan satu saja di kawasan Sintok ini, dan mungkin satu di kawasan 15. Satu di negeri Kedah ya, dan kawasannya lah di Batu 15 ya, Batu 5.5 Jalan Sintok UUM ya. Siapa-siapa yang berada di kawasan UUM sila singgah di kawasan Restoran An ya. Ya, Restoran An. Dan waktu dibuka sehingga pukul 5 petang lah ya, 4 pagi hingga 5 petang ya. Dan begitu ramai pelanggan ya mai sini ya. Itulah. Dan selain daripada roti boom yang kita ada di sini, ialah kita banyak menu-menu yang telah disediakan di sini. Ya. Ya, mi goreng, mi hon goreng, ya di telur, ya daging ceker ya, daging ceker. Ayam ya dan sebagainya lah untuk makanan pagi ya. Seawal 4 pagi sehingga pukul 5 petang ya. Ya, inilah kawasan dia ya. Kawasan Sintok UUM Batu 5.5 berhadapan di Taman U Sungai Petani di kawasan U Sintok Kedah. Sekian dulu nukilan daripada DJ Utara untuk rakan-rakan jalan-jalan cari makan ya di kawasan utara ini. Sekian sumbangan daripada DJ Utara. Okey.